Hi, Assalamualaikum. We meet again in the second video for this lesson. Okay, prepare your textbook. Only your textbook for this video, student's book. Okay, let's see. Okay, let's turn to page 24 and 25, your student's book. Buka muka surat 24 dan 25, student's book, buku teks. Okay, first, there are several pictures in your book, so we will learn new vocab. Okay, first, say it together with me, sebut sama-sama dengan Ustazah. Emperor ni ialah raja ataupun dekat negara kita sultan ataupun yang dipertuan agung. Okay, next, Palace is istana. Okay. Istana ni tempat raja-raja tinggal lah, raja-raja dan keluarganya tinggal. Okay. Ni adalah seekor burung. Nama dia Nightingale. Nightingale. Burung bulbul ataupun suara malam. Burung ni dia suka nyanyi pada waktu malam. Okay, this is mechanical nightingale. Mechanical nightingale. Maksudnya burung bulbul mechanical. Nampak tak yang ni? Dia macam ada skru ni. Bila kita pusingkan skru ni, dia akan keluarkan bunyi lah. Ni macam mainan. Okay. Next, diamond. Diamond. Diamond adalah batu permata. Okay. Ill. Ill ialah sakit. Okay, next. Okay, there is a story. Look at the title of the story and the picture. Okay, title dia, tajuk cerita ni ialah The Emperor's Nightingale. The Emperor's Nightingale. Maksudnya, burung bulbul raja. Okay, guess what the story is about. Listen, read and check your answer. So, there is a story about the Emperor's Nightingale. So, what is the story all about? Okay. The Emperor of China lived in a beautiful palace with a large forest all around it. He liked to read books people wrote about his palace. So, seraja negara China ni tinggal di sebuah istana yang cantik dan dengan sebuah hutan yang besar di sekeliling istana. He liked to read books people wrote about his palace. Dia suka baca buku yang orang tulis tentang istana dia. Jadi, ini adalah raja negara China dan ni adalah burung nightingale dia. Okay, let's read the story. One day, satu hari, the Emperor of China gets a new book about his palace and he reads it. So, raja negara China ni dapat sebuah buku yang baru tentang istananya dan dia membaca buku tersebut. What's this? A nightingale in my forest? Said the Emperor. Apa ni? Burung bulbul dalam hutan saya, kata raja itulah. Okay, the emperor is very angry because he didn't know about it. So, raja ni sangat marah. So, angry is marah sebab dia tak tahu pun tentang perkara tersebut. He didn't know about it. Okay, he tells his men to go into the forest. So, dia bagi tahu his men ni tentera dia ataupun orang-orang dia to go into the forest, masuk ke dalam hutan to find the nightingale, untuk mencari burung nightingale. Okay, as they are walking in the forest, semasa mereka tengah berjalan di dalam hutan, they suddenly hear a beautiful song. So, mereka tiba-tiba mendengar suara yang sangat cantik. There is it. It is sitting in the tree. Tu dia, burung tu duduk dekat pokok.
said one of the men, kata seolah seorang daripada tentera raja itulah. Okay. They take the nightingale to the emperor. Mereka bawa nightingale tu, burung tu pergi kepada raja. And it sings for him. Dan burung tersebut pun nyanyilah kepada raja tersebutlah. He loved the nightingale song. So raja tu suka sangat dengan lagu burung nightingale tu. And asked it to stay and sing for him every day. So dia minta dekat burung tu supaya duduk dengan dia dan nyanyi untuk dia setiap hari. One day, satu hari, he gets a mechanical nightingale from the Emperor of Japan. So, satu hari dia dapat mechanical nightingale. Mainan yang burung nightingale mechanical tu daripada Raja Negara Jepun. So, everyone loves the new nightingale. So, semua orang suka nightingale yang baru tu. Because it can sing and it got diamonds on it. Sebab nightingale yang baru tu boleh menyanyi dan ada batu permata dekat dia. Okay, the real nightingale hasn't got diamonds on it. Burung nightingale yang sebenar tak ada diamond. It is sad and leave. So, burung ni pun sedih lah. Sebab semua orang dah suka burung yang baru. So, many years go by. So, banyak tahun telah berlalu. The emperor is happy with the mechanical nightingale. So, emperor tu memang sukalah dekat nightingale yang mechanical tu. But one day, tetapi satu hari, he stopped singing. Dia berhenti menyanyi. The emperor is very sad and becomes ill. So, emperor tu pun sedih dan dia jatuh sakit. Sebab dia tak dapat dengar burung mechanical tu nyanyi dah. So, the real nightingale hears about the emperor. So, burung yang sebenar ni dia dengar tentang raja tersebut. He goes to the palace to sing him. To sing to him. So, dia pun pergilah ke istana untuk menyanyi kepada raja tersebut. The emperor is very happy to see the nightingale again. Jadi, raja tu kembali gembira bila dia dapat jumpa burung nightingale yang sebenar. So, value. From the story, appreciate the beauty of nature. So, kita kena hargai alam semula. Jadi, memanglah kita boleh cipta mechanical nightingale, mainan dan sebagainya untuk menggantikan haiwan dan tumbuhan yang sebenar. Tapi, ianya tak dapat, tak sama macam apa yang Allah ciptakan. Okey, itulah pengajaran daripada cerita ni. Untuk latihan, dekat muka surat sebelah, muka surat 25. Okey, match the picture from the story with what the emperor sees. So, there are 1, 2, 3, 4, 5, 6. There are 6 pictures. Dia suruh matchkan gambar ni dengan cerita nightingale tadi. The emperor and the nightingale. Okay, so awak baca contoh A. This nightingale isn't real, but it is beautiful. So, yang mana satu gambar dia? So, yang sama ada yang ketiga ataupun keempat. Okay, tak tahu lagi kan? So, baca dulu. Oh, you came back to me. Thank you, nightingale. So, raja tu kata, awak kembali kepada saya. Terima kasih, nightingale. So, yang mana agak-agaknya? Yang lima ke enam? So, yang ke enam. So, dalam kotak ni tulis huruf B. So, kat sini tulis huruf B. Okay, C. Thank you, nightingale. Your song is very sweet. So, yang mana satu agak-agaknya? Yang satu ke dua? Okay, yang ke dua. So, kita dah tulis apa kat sini? Okay, salah. Tulis huruf C dekat kotak yang ke dua. Okay. Oh no, what's wrong with it? Yang mana satu agak-agaknya? Yang tiga ke empat? Yang ke empat. So, sini D. So, A ni maksudnya dan yang ni lah. Yang dekat ketiga. Okay, the nightingale is real. So, burung nightingale ni tak
tak tak yang sebenar lah, tak real. But it is beautiful, tapi dia ni cantik. Bring me the nightingale now. So dia suruh bawa burung nightingale. Gambar yang mana? Tinggal 5 dengan 1. So yang pertama. So tulis kat sini. E. Okay. Yang kelima. Oh, where is my nightingale? Kat manalah burung nightingale saya? So yang ni adalah F. Okay, pastikan tulis suruh huruf ni dalam kotak. Okay, next. Read again in circle. Okay, dia suruh baca dan bulatkan jawapan yang betul. People write books about the emperor. Emperor's palace. So, yang mana satu? So, semua orang write tulis buku tentang emperor ke tentang istana raja? Tentang istana raja. Okay. The emperor doesn't know there's a nightingale in the forest. So, raja tu sebenarnya tahu ke tak tahu ada burung nightingale? So, dia tak tahu ada burung nightingale dekat dalam hutan tu sampailah dia baca buku yang ada orang tulis. Okay, nombor 3. The emperor learns about the nightingale from a book his man. So, dia, raja tu dapat tahu tentang burung nightingale daripada buku ataupun orang-orang dia. Maksudnya tentera-tentera dia. So, daripada buku. Okay, kita bulatkan. Okay, number 4. The emperor's men find the nightingale in the forest. Siapa sebenarnya yang cari? Emperor ke empress men? So, jawapan dia. Emperor's men. Okay, number 5. The real nightingale is angry or sad and goes back to the forest. Yang mana satu? Nombor 5. The real nightingale is angry or sad and goes back to the forest. The bird was sad. So, burung tu sedih. Tu yang dia pergi masuk balik ke dalam hutan. Okay, nombor 6. Number 6. The mechanical nightingale sings for the emperor for one day. For many years. Untuk sehari ke untuk banyak tahun? Okay, untuk banyak tahun. Okay, number 7. The emperor is happy or sad when the real nightingale goes back to the palace. So, emperor tu happy ke sedih bila burung nightingale yang sebenar tu datang balik ke istana? So, dia rasa gembira. Okey, bulatkan jawapan yang betul, okey? Okey, next. Untuk latihan ni, sama juga macam yang video sebelum ni, awak kena susun cerita ni daripada nombor 1 hingga nombor 8. Tuliskan dalam kotak ni nombor 1, nombor 2, nombor 3. Okey, semua ni tulis dekat dalam kotak sini, okey? So, awak kena baca dulu A sampai H dan barulah awak susun cerita tu daripada nombor 1 hingga nombor 8. So, nanti dah siap hantar Mazhar boleh semak betul ataupun salah. Okey, baca balik cerita tadi dan baru buat latihan yang ke-4. Okey, itu saja untuk video yang ini. InsyaAllah kita jumpa lagi hari Jumaat. Assalamualaikum.